Ungkapan keramat Anang Malaysia Bakar Tebu Manis di Puntabar di Hujung kembali bergema pada sambutan Hari Kemerdekaan Sarawak ke-55 di dataran perayaan di Petrajaya pada Ahad. Ucapan berkenaan yang dilontarkan pemimpin Ulung Iban yang juga individu penting penyokong penubuhan Malaysia, mendiang Tun Jugah Bareng bermaksud jangan Malaysia seperti tebu manis di pangkal tawar di Hujung, cukup signifikan bagi konteks Sarawak sebagai rakan kongsi dalam pembentukan negara ini pada 1963. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Abang Openg mengingatkan kembali ungkapan itu di hadapan 4,000 rakyat Sarawak yang hadir sempena meraikan Hari Kemerdekaan Sarawak yang menjadi hari bersejarah mengingati negeri itu bebas dari belenggu kolonial British. Beliau berkata secara asasnya Sarawak berpuas hati dengan janji pembentukan Malaysia yang sudah dilunaskan, malah keselamatan negeri itu berdepan ancaman dalaman dan wilayah jiran berjaya diselesaikan dengan bantuan Kerajaan Persekutuan dan Negara Commonwealth. Dan duduk sama rendah dengan negeri-negeri lain yang sudah maju, di samping mempertahankan hak-hak Sarawak